Headshot. Ultra kill. Excellent. Nice. Top, two. Tell. Flag captured. Fire in the hole. Flag dropped. Flag captured. What on? Di top oh, cepat kau. Ah, satu lagi. Betul lah. Naik sejuk. Top dia satu. Flag taken. Defense. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Ada Ami. Allah, ada Ami dek. Ada Ami. Saya keluar apa tim papa tu. Kenapa cakap dengan Ami? Kenapa Ami? Taklah. Adik, tak apa macam apa, kakak, adik. Sayang, adik selalu buat kakak, yang. Tak, tak, kakak, tak mau, kakak. Kakak. Kakak main tas, main tas, kakak main tas. Kakak main tas. Jangan, kakak boleh, adik boleh ganti. Adik buat kakak, yang. Adik buat kakak, yang.
Nero kitchen, Nero dia. Kitchen, Nero dia. Kitchen. Kitchen. Sampai sekarang. Bolehlah, biar tiga kaca yang nasi ayam, nasi dengan ayam kali ni. Balik makan. Yelah, kalinya makan ayam tu lah. Haa, ni tu ayam ni lah dulu. Budak ni tak nak. Sini, sini apa buat? Apa? Tak pula. Dah. Victorious.